ada seorang Encik Puan Ain kita. Saya nampak Encik Puan Ain. Okey, jangan. Jangan. Add speaker. Okey, Encik Puan Ain. Silakan Encik Puan Ain. Assalamualaikum Encik Puan Ain. So you should be able to speak right now. Okay, Assalamualaikum. Boleh dengar ke suara okay. saya? Boleh, loud and clear. Okay, um, Okay, sebelum tu uh, saya perkenalkan lah, saya uh, Ainon bukan Ain, Ainon Nah, Ainun. Ainun okay, okay uh, baik. Um, <laughs> saya uh, sebelum tu uh, saya merupakan tak tahu nak kata alumni ke apa tapi uh, one of student uh, Tuan lah untuk uh, JC, eh, JSM uh, 3.0 okay. hari tu. Alright. Uh, Okay, jadi uh, saya uh, sekarang tengah berpraktikal Di salah satu company swasta lah Sebagai HR Dan uh, tahun akhir Pelajar tahun akhir sekarang ni Kemudian Baru-baru um, ni Alhamdulillah Saya uh, ditawarkan Untuk Orang kata um, As a permanent lah dekat situ hmm. uh, Tapi Uh, macam ni nak cakap dia tak orang kata tak ada um, orang kata proper uh, proper apa tu surat lagi ataupun tak ada lagi um, berapa gaji yang akan ditawarkan semua tu memandangkan saya lagi berapa minggu je nak habis jadi kalau bagi pendapat uh, tuan ni um, saya patut keterima ataupun um, saya boleh cari kerja lain dulu sementara tu. Uh, sebab saya ada ah uh, tanya juga kawan-kawan dekat situ, sebab ada juga yang intern dekat situ dan ditawarkan hmm. dan gaji dekat situ um, agak orang kata tak tak terlalu tinggi sangatlah dan tak terlalu rendah sangat. Ah uh, dia macam sosok je macam tu. Okey, baik. Ah uh, clear clear tak saya? Okay, soalan so apa patut buat perlu cari kerja ke ataupun perlu memberi kepercayaan untuk berharap pada syarikat sekarang macam tu kan I, uh, uh, ya yeah, betul Okay baik terima kasih untuk soalan itu je Aa, uh, uh, itu je. Okey, baik. Terima kasih Cik Puan Ainun. Ainun, mata. <laughs> apa pun. Uh, terima kasih dan tahniah sebab dah join GSM. GSM batch 3 ni pada Disember tahun lepas. Kan, kalau tak silap. Okay, the situation adalah benda yang sangat common iaitu, ini saya kira bukan syarikat eh taklah, syarikat kecil besar sama je perangai dia kadang-kadang <laughs> jenis lambat bagi confirmation Pertama sekali, jangan percaya cakap mulut, verbal tak kisah ayat dia baik macam, eh tapi HR tu baik lah jangan percaya, kita senyum tetapi kita kena persuade untuk dapat hitam putih. Semudah sekeping email. Sekeping eh. Se Sebuah email. Se Sepucuk email. Siapa Se eh. <laughs> At least dapat email lah. We are interested to extend your contract. Atau we are interested to offer you a job as contract with certain, certain, certain. Uh, further information we be we be discuss. At least dapat email macam tu lah. Baru nampak dia serius. Jika cakap mulut saja, itu memang sangat kerap berlaku last last sekali oi sorry ya kita tak dapat headcount count tak cukup lah macam ni macam tu lah dengan kena faham cik puan pun HR orang HR ni biasanya dia dia pandai ayat manis mulut <laughs> dia macam tu lah dia ayat manis dia, dia reject pun ayat dia manis kan HR kan oleh itu apa yang perlu buat adalah persist on getting a black and white confirmation. Apa maksud black and white confirmation? Dapat surat offer letter at least email. WhatsApp tidak dikira. WhatsApp is not considered official yet. Tapi dapat email, okey lah dia CC bos kita, dia CC HR, dia CC C, C level ke. So itu kira lega sikit lah. Alright. Now, apa dia punya time frame yang sesuai usually dalam tempoh sebulan, tiga minggu, dua minggu akan dapatlah offer letter tersebut atau dia akan panggil untuk bincang dahulu you okay tak kerja macam ni, kita akan bagi you department ni mungkin bertukar department, mungkin bertukar position, mungkin bertukar SV so dia kena bincang dulu selepas bincang baru dia boleh keluarkan offer letter orang, ataupun ada orang buat offer letter dulu lepas tu baru bincang, depend lah tapi dia punya decision adalah seminggu sebelum tu kalau tak ada confirm tak ada lah tu semudah itu je kalau dua minggu ni dia macam semput-semput nyawikan lah kalau tak ada tu boleh gelabah lah. boleh gelabah lah. <laughs> boleh request persuade sikit push sikit betul kena ni kalau tak saya berjawab kerja lain kalau kita cakap tempoh sekarang dua minggu kan cuba jumpa dia cakap uh, what about the offer tanya offer macam mana status dia kalau tak ada apa daripada pihak syarikat maka saya kena job hunt tak naklah saya tergantung ataupun saya tak naklah ada lama sangat dalam proses saya terjun makan masa tengok respon dia macam mana kalau respon eh memang kita nak ambil memang kita nak ambil dia macam bersungguh nak ambil maka memang dia nak ambil kita boleh baca kat situ kalau okey nanti kita bincang nanti kita bincang kita nampak kita itu bukan first choice bukan priority kita, daripada situ boleh nampak so direct terus tanya dia secara face to face ataupun call itu lebih preferable sebab kita boleh baca dia punya respon. Kedua, kalau kita PM dia, email official ataupun kita WhatsApp dia, kalau dia respon laju, maknanya dia memang nak kita, dia tak nak kita hilang. Kalau respon pun slow, minta email balas pun slow, nampak sangat kita ni tak penting dan kita bukan priority, ini dia tak nak kita sangat. So kalau ada tanda-tanda dia macam kita bukan priority, dia tak nak sangat kita pun, kita ni macam option ada, bagus tak ada pun tak apa. Cepat-cepat cari kerja lain. Itu je. So dalam tempoh dua minggu ni dah boleh dah persuade mereka untuk dapatkan uh, hitam putih lah. Alright. So that would be my my advice untuk common practice. Bagi syarikat yang baik, bagi syarikat, uh, good practice lah good practice lah. Huh? dua, dua tiga bulan sebelum ura-ura bos kata you okay ni boleh lah ambil ataupun kita jumpa dengan bos SV bos saya ni okay tak kalau ada offer bos nak ambil saya permanent kontrak lah dia pun kata okay alright good news sebulan sebelum usually HR dah tahu dah bos anda dah beritahu HR mereka kata HR tahu eh you macam mana kerja okay tak? Tiba-tiba HR tanya kita. Itu indikator. Bos dah jumpa bagi beritahu aku nak ambil budak ni. Okay. Alright. Kemudian tiga minggu, dua minggu sebelum HR akan panggil jumpa ataupun keluar offer letter. Dia mesti ada jumpa dan dapat offer letter. Dia mesti jumpa sebab untuk bincangkan apa apa tambah baik yang anda boleh buat, apa bagusnya anda, apa yang anda kena improve, apa syarikat boleh bantu untuk anda improve. Ha, dia mesti ada expectation on both side. So itu time frame yang normal dan standard. Right? Harap membantu Cik Puan. So, Encik Puan Ainun, esok segera call HR ataupun pihak-pihak uh, yang menguruskan cipuan Puan. Uh, request for betul ke uh, saya nak confirmkan status yang sebelum ni ada bincang-bincang untuk saya diserap. Jadi, saya memang mengharap. Uh, cuma saya nak tahulah follow up on the status. Bagaimana status dia boleh saya tahu? Dah ada berlaku perbincangan ke macam mana? Daripada situ, baca respon mereka. Are they eager to recruit you? Are they eager to stop you from applying other jobs? that means they really want you atau mereka macam uh, nanti kita bincang nanti kita bincang tangguh-tangguh tunggu-tunggu dulu it means bad sign oleh itu segera cari kerja lain as simple as that okey harap membantu Cik Puan Ainun dan juga yang lain mendengar terima kasih wallahu alam kita silakan Cik Ainun Cik Puan Ainun ada nak tambah ke kalau tak ada orang lain boleh request untuk tanya soalan ke apa nak kongsi pun boleh kalau ada pihak HR sini, recruiter sini boleh kongsikan pendapat saya pun nak belajar juga. Okay, I'm waiting for uh, request request yang lain. Kita ada 100 lebih hari ini. Semoga bermanfaat semua. Kita sembang-sembang kari je ini. <laughs> okay, ada siapa request nak share soalan ke sebagainya? Saya perasan ada wajah-wajah yang sama yang datang hari ini. Terima kasih. <laughs> Semalam ada, hari ini pun ada. Thank you very much. Alright, anything else? Saya nantikan. Ah, okay, ada request satu. Sana. Saya dapat request satu. Alif Lamia. Okey, Ili. Dan Saya jadi speaker dah Ili. Okay. Uh -huh. okay uh, sepanjang saya bekerja lima tahun ni, saya duk sekali je saya pergi interview. Hmm. The rest saya masuk sebab recommend daripada orang tapi hmm. daripada orang yang saya kenal lah. Hmm. Okay, uh, Saya macam nak cabar diri saya untuk Pergi interview another company hmm. So hmm. Macam mana saya tak tak macam buat tu yang sesuai Maksudnya apa yang patut Saya, sebab saya nak tahu Saya punya quality hmm. uh, Saya punya quality Sebab saya rasa saya perform dekat Company sekarang, tapi saya nak tahulah juga Maybe satu hari nanti saya akan Tukar kerja, saya maybe tak akan Tak akan di recommend uh, Tapi saya nak macam nak Pergi ke tempat lain lah, macam tu macam Faham ke tak Faham nak test market lah ni. Aku ni ah, nak test market. Mana? Ah, ha. ah macam tu. Ha, ah. Sebab <laughs> sebab sebab orang recommend kita. Sebab sepanjang saya kerja dua. Saya kira total tiga company. Hmm. Satu, first je yang. First company je yang. Saya kira first job saya tu lah. Saya memang interview betul. -betul. Lagi dua tu. Uh, among friends uh, Macam my boss punya kawan Pada kawan saya so recommend kan Pernah, pernah bekerja So masuk-masuk macam tu je lah tanpa ada betul-betul interview macam mana yang uh, macam Encik Akmal selalu share kalau interview macam ni mm. jawabnya macam ni kan. Saya tak pernah ada even benda macam tu tau. So oh. uh, so bila saya masuk ke company sekarang ni, company yang ketiga, saya masuk pun kerana recommend juga. Mm. So saya tak ada lagi benda fasa-fasa yang susah tu. Uh, so saya pun mm. tak, saya kiranya setakat yang saya cakap macam performance saya dekat company sekarang okey. Cuma saya tak nak tahulah okeynya company aku sekarang ni nanti kat company lain ni aku ni okey ke tak. Ha, macam tu lah. So nak tahulah test market ni macam mana, apa yang persediaan saya yang boleh buat ah ha, macam tu lah. Okay baik. Sebelum tu boleh ah. saya minta uh, tanya nak faham konteks dulu. Kerja bidang apa? Uh, saya kerja industri training. Uh, saya adalah operation exec. Lebih kepada uh, kerja dekat oh, training provider. Ha, ha tapi kita orang macam buat kelas online macam tu lah kita uh, online maksudnya saya juga kena fikir marketing plan operation untuk ha. projek macam tu lah sama lah kita ha samalah sama <laughs> lah so maksudnya kena uh, plan lah kalau tak tak fikir tak um, company tak ada duit lah macam tu lah eh hey, sebiji sama kita okey nari ah uh, macam tu lah <laughs> okey faham faham okay. Uh, berpusat dekat mana Uh, dekat Kajang. Uh, lembah Kelang juga lah. Uh, lembah Kelang. Hmm, hmm Baik, terima kasih untuk soalan nak test market. Eh, jap. Sebelum tu Cik Puan saya hmm. nak minta Cik Puan kongsi sikit. Cik Puan sebut dapat kerja sekarang ni dalam lima tahun dah kerja. Tiga company. Ah. First hmm. pergi interview, dua lagi based on recommend. Siapa Betul. yang recommend? Kawan okay first saya kerja Saya kerja dekat company Kira company tiga company saya kerja ni Semua adalah company SME lah First uh, saya masuk slim So saya hmm. masuk slim Kiranya saya tra uh, Apa praktik Lepas slim kita dapat On job training kan eh, Dekat company tu So saya disarap lah Dekat company tu hmm. Lepas tu uh, Salah seorang top management Dekat company first saya kerja tu uh, Apa ni Dia lah. Lepas tu dia berhenti Dia buat company dia sendiri So yang company kedua tu saya kerja dengan dia Sebab saya pernah bekerja dengan dia So dia ambil je Saya berhenti kerja Saya berhenti kerja yeah. untuk company pertama So one of top management yang keluar pada company tu Dia ambil saya untuk join company dia So kira saya kerja dengan bekas bos saya lah Yang kedua Okay, okay yang ketiga, company yang ketiga ni Dia kiranya saya bekerja dengan bekas bos juga sini macam dulu perkan info saya pun ada beberapa bos kan So macam uh -huh. dia pun kiranya keluar buat company lain kan So maksudnya uh -huh. kali kedua saya berhenti saya, Apa company kedua pun saya diberhentikan uh, sebab pandemik So uh -huh. company ketiga ni saya diambil kembali oleh bos juga Bos yang lain bekas uh -huh. bos saya untuk join company tu lah uh, Macam itulah. lah Tiga-tiga tu -tiga company training? Uh, uh, tak yang kedua bukankah pre training kita orang jadi uh, yang kedua tu lebih kepada bisnes uh, business apa uh, company business development uh, macam itulah uh, jadi, way, uh. yang kedua tu business sebenarnya. maksudnya macam kita orang kena cari uh, kita orang ada, ada buat uh, kita orang adalah kontraktor untuk agensi kerajaan mencari lebih kepada macam agensi kerajaan ni macam uh, MDK uh, macam uh, kita kita macam cari sana cakap eh oh, Saya uh, nak tahu is, dia punya industri sektor uh, education industry. lagi ke? Ata, uh, yang kedua saya tak education, tak buat tak buat oh. education lah. Kita orang macam mencari orang untuk join projek kita orang, uh, macam tu lah yang di yang dikelola oleh agensi kerajaan yang kedua, yang ketiga baru training tapi kita orang buat training in house lah. Kita orang jual produk kita orang. Oh, faham. Baik. Okay. Uh, terima kasih Cik Idi untuk kongsi. Apapun apa pun saya apa? nak uh, kenapa saya tanya tu uh -uh. sebab saya nak kongsi pada pendengar lain bahawa dalam dunia bekerja, recommendation memang berfungsi macam tu. <laughs> This is totally normal, jangan risau. Okey. So, uh, ada dua cara dapat kerja. Pertama kita hunt kerja dengan cara cari iklan kerja, apply. Cari iklan kerja, apply. Cara kedua adalah kita dapat recommendation. Dan bila dapat recommendation, dia seolah-olah macam shortcut. Tak ada hantar-hantar resume berbuk dengan orang, terus pergi interview. Macam kisah Cik Puan Lee ni, bekas ex-boss buat company baru. So terus dapat bekerja. So untuk maklumat semua, dapat recommendation atau referral adalah cara kita sebut sebagai shortcut untuk dapat bekerja. Sebab itu penting ataupun bahasa kasar sikit yang anda suka guna, guna kabel lah. Ha, cuma istilah Cik Pahili ni saya suka bukan kabel yang negatif tu. Dia adalah professional network. Sebab uh um. -huh. perform Pahili ni, dia dapat recommendation macam tu orang cari dia. <laughs> Walaupun sebenarnya saya Yang kali kedua ni Eh kepentingan saya ketiga ni Saya dah pernah cakap dengan S-Boss saya Saya nak elak bekerja dengan dia Dalam tempoh 10 tahun 5 tahun Lepas tu <laughs> Sampai beberapa bulan Dia panggil saya balik So macam aduh, lah. <laughs> <Okay>. Perform lah <laughs> uh, tu Tak tahu itulah nak kata Rasa so, macam banyak bagus Perform lah kot Tapi <laughs> macam mana nak tahu Test market kat luar macam mana kan uh, Yang itulah saya macam Nak try lah uh. Tapi macam takut uh, Confident Apa nak kena prepare uh. Uh, Macam itulah Paham? Okay, faham? Okay, okay. Uh, saya uh, Pertama lah Cipayli, saya pergi pusing dulu tempat lain supaya saya nak bagi jadikan experience Cipayli ni sebagai lesson learn pada yang lain Boleh, sebagai boleh Sebagai nak bagi tahu tadi lah, ada dua cara cari kerja Satu based on kita hunting-hunting, yang kedua adalah untuk boleh matahari tuan, tuan semua hmm. kita sebagai recommendation dan saya pun memang ajak untuk anda cari request recommendation sama ada daripada Xbox, HR, supervisor intern, supervisor FYP recommendation ini adalah macam testimoni produk tuan-tuan. Kenapa kita boleh percaya beli makan vitamin makan vitamin C aku jadi putih, makan vitamin C aku jadi putih, makan vitamin C mega dos yang 1000 mg tu aku jadi sihat. Sedangkan badan kita hanya boleh absorb 60 mg je sehari. Yang lain-lain itu keluar melalui urin atau tinja. Kenapa kita macam terpercaya? Sebab sebab testimoni bersepah. Kan? Hmm. Testimoninya banyak. So, recommendation ni berfungsi macam testimony. Kita nak jual diri kita, so the testimony is recommendation. Cuma dunia profesional kita panggil sebagai recommendation and referral lah. Okay. Alright. Itu uh, side side saya nak bagi tahu yang tu dulu. Yang kedua mari kita jawab pada so soalan Cik Maili. Saya ni kerja dah lama lima tahun. Dengan orang yang saya comfortable je. So saya tak pernah pula nego gaji. Ngaji pula orang off-off-off macam tu lah. Tak tahulah gaji saya ni average okay tak okay ataupun perform tak perform. How I define myself as a performer? Saya kira Encik Pailin adalah seorang yang sangat uh, Kita sebut career woman kot Orang yang tak peduli career dia takkan fikir benda ni so, Sebenarnya saya pernah demand gaji Ngambos saya yang oh. ketiga ni saya pernah demand gaji saya, Aha. saya cakap dengan dia selepas saya berhenti Gaji saya nak sekian-sekian Lepas tu dia panggil saya balik dengan gaji yang saya demand hmm. Allah izin extra Ah, okay. ah, macam itulah Dia pernah demand Bos saya kiranya sebenarnya Sebelum dia nak ambil saya ni Dia fikir banyak hmm. kali Tapi hmm. Tak tahu Dia kata macam dia bincang Dengan top management lain kan So macam on lah On ah, Macam itulah okay, Itu pun saya rasa main. after One years ni pun Lepas je satu tahun saya kerja ni Saya macam nak demand gaji lagi Okay bye <laughs> <laughs> Tak apa tak apa If you feel that's worth it Apply je <laughs> Kalau kena reject Reject Kalau dapat rezeki Macam tu je Okay, faham. Okay, menarik. Alright. Alright. <laughs> okay. Uh, right. saya ni Sambil cik puan ini kita kena kena panggil ni untuk untuk career growth sebab laju cik puan, cik puan dapat recommendation. Alright, itu topik lainlah. Now, answering your question again. Cara untuk test market ini saya buat untuk diri saya sendiri iaitu tanpa mengganggu uh, kesejahteraan pejabat sekarang, macam mana kita test market diri kita? Berapa orang nak offer aku? Okey. Cara dia ada dua. Yang pertama adalah based on network kita juga. Cara kedua adalah publish diri kita dekat LinkedIn. Boleh eh? Okey. Cara dia dekat LinkedIn kita tunjukkan profil kita, buat sharing, lengkapkan profil. Yang kedua, network kita bagi tahu uh, bagi tanya network kita, ada offer, ada jawatan kosong tak? Kan? Uh, Gurau-gurau aje, guragura aje. Dengan nada yang ada kerja kosong tak? Saja nak cari bet, uh, bukan betul macam ni, saja nak cari, nak nak explore trust me orang sekeliling dia akan offer. Kadang-kadang kita tak tahu orang keliling yang kita bekerja, vendor kita bekerja ke, pelanggan kita ke, kawan-kawan tempat lain pun dia tengah target kita ni tapi kita ni sedang kerja jadi dia tak berani nak tanya. Dia tak berani nak usha kita. So bila kita kata kita open offer penyenting dengan cara ada ke offer. Kalau offer, bagi lah kat aku, kod-kod aku nak try ke. Kita dengan ada bergurau macam tu dengan network kita. Automatik orang akan mula approach. So we need to let them know that we are looking for Right. Dekat LinkedIn juga apabila kita dah buat profil yang cantik, kita post secara berkala tentang credibility kita, kemampuan kita. Cik puan boleh pergi dekat job preferences and then klik notifykan anda ni terbuka kepada kerja baru. Hanya yang boleh nampak adalah recruiter je. Recruiter boleh nampak. Kalau anda buat semua orang boleh nampak, akan keluar logo warna hijau dekat LinkedIn tu. Kita tak nak yang tu. Nanti bos rasa insecure. And nanti ada konflik tempat kerja pula. So kita ada dua option. Satu semua orang nampak yang ada logi jauh Satu lagi hanya recruiter je boleh nampak. Buat yang tu. Klik yang tu. So from there, nanti recruiter scroll, scroll, scroll ataupun dia akan tapis. Hmm. Alhamdulillah, sorry. Dia apa? screening LinkedIn dia tu. Dia filter LinkedIn. Dia akan jumpa profil kita dah. From there, dia akan uh, contact. Pengalaman saya sendiri, tuan-tuan Dua-dua cara saya dapat. Saya make known to my network that I'm looking for, I'm open for opportunity. Kedua, saya pun on kan saya punya LinkedIn kepada recruiter. Saya tidak ada niat untuk berpindah kerja tetapi niat saya adalah nak test market. Value aku ni 10 9 tahun dengan branding dengan experience dengan NGO dengan collaboration dengan achievement macam ni berapa orang nak bagi aku eh. Contoh. So that kita tahulah value kita dalam market kan. Baru sonok sikit nak nego dengan bos ke yakin sikit. <laughs> So, apa yang, berlaku adalah, apa yang berlaku adalah, dekat LinkedIn saya dapat beberapa offer kerja sebelum PKP, bahkan semasa PKP. Tahun ni, saya tak ada dapat offer kerja melalui LinkedIn, tapi saya dapat offer kerja melalui network kenalan. Okey, saya kongsi yang LinkedIn, seorang headhunter, uh, Chinese lah dia contact saya, uh, are you open for work sebab saya ada vacancy client dekat penjaya kerja training, soft skill training, leadership, motivation, team building, bla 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 which is I see quite suitable with your profile. Siapa kata, I'm interested, I'm looking forward to it, can you share the details? Dia pun bagi nombor telefon dan dia kontak. Bila dia kontak, sembang, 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 dia tanya saya satu persatu pengalaman saya dekat LinkedIn. Kan saya letak senarai experience kan? semasa you buat apa, you buat apa, you handle apa, siapa klien you pernah handle, saya kan trainer, so dia tanya siapa you pernah handle, manager ke C-level ke, siapa kita lah saya pernah handle C-level, CEO, CTO, siapa pernah handle, manager saya pernah handle, yang regional punya manager saya pernah handle, yang executive saya paling banyak handle, 70% saya punya audience, so explain satu-satu sampai lah yang paling lama pun dia tanya, ini recruiter punya kerja lah, dia nak faham kita ni macam mana supaya dia boleh meshkan dengan dia punya klien, recruiter ni orang tengah, okay. So saya cerita semua tu, oh okay interesting. So dia minta resume. Saya pun hantar resume. Kemudian dia pun buka terus remuneration ataupun kita sebut uh, duit lah, compensation, gaji berapa. So kita punya basic sekian, sekian, sekian. Saya pun cakap, saya kat sekarang saya ada basic dan saya ada commission, saya ada royalty, saya ada allowance dan saya ada uh, apa incentive sebagai head of department, incentive saya deliver module, incentive commission untuk jualan. So in total average sebulan saya dapat sekian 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 average. Maximum saya dapat sekian, minimum saya dapat sekian. Saya beritahu lah. Dan saya saya argue lah dia punya harga tu. Uh, dia bagilah offer sekian sekian lah. Uh, so saya argue-argue dia kata okey okey nanti saya bincang dengan klien saya. Bila pertama, bila dia bagi nilai harga tu ataupun nilai gaji yang pertama, saya tahu dah oh itu value aku rupanya. <laughs> Kedua, bila saya argue dengan dia, saya cakap saya gaji saya sekian sekian, sekian. saya dapat compensation sekian dan I'm willing I'm looking for to at least increment berapa berapa because company sekarang saya nak develop je sikit. now I'm ready to go to to go big dia pun kata okay boleh saya bincang mana kata dia open for discussion mana kata boleh pergi tinggi lagi ya saya bagi expectation saya lebih dalam seribu lebih daripada dia offer beberapa ribu saya nak pasti lebih lagi <laughs> so dia, kata, dia willing pula nak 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 nego. So mena kata oh aku boleh pergi tinggi lagi. Ah ha, daripada situ saya tahu saya punya standard semudah itu. So tak sempat uh, nak pergi interview dengan klien dia PKP, dia kata in, klien dia hold dulu position tu. <laughs> sebab position tu ialah kos tinggi kan. So dia kata hold dulu. Daripada situ saya pun tahu oh rupanya dalam pasaran value aku ini level lah. So dengan boss nanti pagi okay, aku request ah. Ha. <laughs> ha. Okey, baik. Pertama. Kedua, saya dapat offer daripada network. Okey, dia ajak minum kopi, bro. Lama tak nak cerita. Ada projek baru ni, berminat tak? Ha, dengar cerita kau cari opportunity kan. Ah, ha, dah lama dah kat company nama tu, dah 5 tahun dah kau kat kat sana tu. Main lah. Ha. Uh, try benda baru kan. Baru mencabar sikit, minda dan jiwa kan. <laughs> Saya pun pergi makan, dia belanja makan, belanja air, dia bawa manager dia, dia bawa director dia. Director pun cerita, dia tanya saya punya pengalaman dulu, uh, director dia bagus lah. Uh, iaitu dia nak tahu, adakah mindset ni sama? Uh, dia nak tahu. Dia, dini saya faham, dia cari orang berdasarkan passion dan juga mindset yang sama. Company SNE lah yang sedang berkembang. Saya dengar, saya kongsi, saya dengar dia punya side, okay good. Daripada situ, saya dapat akhir hujung perbincangan, dia berminat, dia kata kalau nak roger. Untuk makluman, network saya tu, company dia tak ada vacancy. Tapi bila dia tahu saya open for opportunity, dia kata kita boleh bincang. Jawatan tu kita boleh bincang, kita boleh create. Tapi job scope ada, kita nak kembangkan division-division ni. Nampak tak tuan-tuan? Bila berlaku macam tu, oh mahal juga. Aku punya. Kau nak aku punya. <laughs> kita pun tahu value kita, oh dia nak aku punya, dia minat angle mana. Dia minat skill aku, sekian-sekian-sekian. Oh macam tu. Itu jaga saya boleh verify saya punya kedudukan dalam pasaran. And then bila sebut pasal compensation, saya pun tanyalah uh, how much ataupun let's talk about uh, compensation lah because I'm looking for better compensation. So dia pun bagi offer. Oh, Rupa-rupanya offer tu tidak setinggi yang sebelum ni. Tetapi dia datang dengan benefit-benefit tentulah. Contoh benefit boleh kerja daripada rumah masuk office dua hari sekali je. Contoh uh, benefit lagi kalau travel ada allowance. Kalau travel nanti kita bagi kereta, uh, you dah level kita tak akan bagi you manager, kita bagi you pegang satu department terus Bawah direct, report direct kepada director, kita bagi you kereta, you boleh uh, kereta office guna lah macam tu. Oh dari segi gaji compensation tak banyak tapi benefit menarik. Dia macam tu rupanya. So kalau kerja daripada rumah, seronok ha? tak payah pergi tra apa, travel sebagainya kan. So dari situ saya tahu, oh ini juga cara aku boleh nego. Saya pun push lah, ya? push. Push macam mana, aku push. Okay kalau macam ni, saya sebelum ni, cari kad semasa kalau birthday saya dapat eh, enam birthday dua setengah. Kalau saya datang on time Saya dapat ni Kalau saya buat sales Saya dapat uh, 10% Kalau saya buat delivery training Saya dapat berapa persen Kalau saya buat create product Saya dapat royalty 6% So Sebab itu saya motivated Untuk buat banyak perkara So what can you offer Boleh kita boleh buat If you achieve this certain KPI Kita design And then kami bagi You punya percentage If you can achieve Buat modul baru Kita bagi percentage Oh dia open lagi untuk negotiation Nampak tak So lepas itu saya tahu Oh aku ni kalau masuk pasaran Level aku kat sini benefit-benefit yang aku boleh request, ini jenis dia, jenis dia, jenis dia, jenis dia. Oh macam ni. So dalam kepala saya saya dah tahu dah apa yang saya nak nego ni. So itu cara daripada pengalaman saya sendiri macam mana saya test market. Memang kita nak tahu tuan-tuan dan puan, Tuan -tuan, memang kita nak tahu. Saya sendiri pun nak tahu, market aku macam mana sebab saya pun macam Cik Maili. Saya bekerja based on recommendation. Memang kerja sekarang ni adalah based on recommendation. Sebab salah seorang staff sekarang ni dia adalah junior saya zaman belajar dulu. Dan waktu waktu tu saya freelance saya pun datang event networking dan dia pun recommend pada bos syarikat sekarang ni dia ni senior saya dulu kerja perform ni macam ni cun-cun ni dia, dia kari gembang sembang-sembang punya bos tu pun okey panggil dulu jumpa sembang-sembang okey on on saya pun on juga saya pun sangkutlah kat sini <laughs> sampai sekarang begitulah contoh saya tuan Cik Panili dan tuan-tuan yang lain test market so kita bukan nak pergi kerja pun kat sana tapi kita saja nak test market aku value kat mana so carilah Gunalah rekruter paling mudah. Rekruter akan jadi pemudah cara. Okay. Wallahu'alam itu pengalaman peribadilah. Kalau ada sesiapa nak kongsi boleh. Saya sangat alu-alukan. Boleh Cik Pai Moga membantu. Ha, boleh. Boleh membantu. So saya nampaklah jalannya ke mana. Tapi benda yang kerisauan saya adalah bila Sembang, se, apa kalau contoh kita pergi interview kan Sembang, waktu oh, tadi sembang kari lah kan. Cakap semua boleh. Bila dah masuk kerja ah, Habuk pun tak ada. Ah, benda yang macam tu Itulah kadang-kadang macam kadang nak kadang fikir boleh ke tak boleh ke Adalah kerisauan saya sebab macam sebab semua expectation, yelah kalau bila once kita dah ada experience, kita time interview, kita cakap kita boleh apa semua. Lepas mm -hmm. tu orang macam management akan uh, apa uh, expect tinggi lah kat kita. Kita boleh buat semua. Walaupun wow. sebenarnya hakikatnya, uh, macam ada Sebab macam biasalah dengar-dengar kau orang cakap, ini sembang je lebih ni. pada buat apa pun tak reti. Uh, <laughs> macam tu payahlah. <laughs> Saya tak nak lah jadi orang yang begitu. Faham. Wow. Baik, terima kasih Cik Maili untuk soalan tersebut. Alright, thank you very much. Baik, kita buka kepada tuan-tuan Cik Puan yang lain. Kalau ada perkongsian, really saya suka kisah-kisah macam Cik Maili ni lah. Thank you very much Cik Maili. Nanti kita kena ajak Cik Maili ni. Eh, nanti PM saya Cik Puan. PM. Sama-sama, ada mak. Saya, kita boleh kontak sebab saya nak tanya you punya career growth 5 tahun sebab macam a uh, good a good pass uh, growth cik puan ni bagus saya nampak so nanti kita boleh sembang jemput boleh insyaallah Allah jemput tu kena fikir baik kali nanti kita sembang belakang ya yeah, ya terima kasih cik puan okey sama <laughs> alright silakan request kepada cik puan uh, kalau ada yang nak kongsi ataupun ada tanya soalan lain-lain lah <clears throat> Okay, kita ada request seterusnya daripada Just Done Okay, silakan Just Done Just side. Hello Hello, Ya, silakan tuan Hi, uh, actually I nak tanya uh, From hmm. apa yang you cerita just now uh, You cakap yang macam you nak test market kan so that you tahu You punya macam Current market punya uh, gaji lah kan. So let's say let's say we are not looking for a job pun, tapi kita just nak tahu kita punya macam current market. Tapi somehow hmm. kita dapat that job and kita dah hmm. di. -over. Tapi sebenarnya kita tak nak pun tukar kerja tu. So what are the hmm. macam possible reasons untuk bagi dekat that new employer tu, ah uh, so that macam alasan tu macam okay so that kita tak reject. <laughs> Dengan jahat lah Aimee macam Faham-faham Alright <laughs> <laughs> Okay, <laughs> faham, faham. Right. Uh, okay. Uh, Sebelum saya dapat offer tuan-tuan ki Kita kena Cakap terus terang yang Kepada recruiter After one two week discussion tu Kita pun kena hormat Masa dia Dia berfikir Brainstorm Dia ber offer kita Dia setuju dengan of demand kita tiba-tiba kita reject kan. Dia pun sakit hati macam aku dah bagi bunga kat kau, aku dah pujuk kau jumpa mak ayah kau, aku dah kerja stabil beli rumah, beli kereta Honda kan. Tiba-tiba kau reject kan sampai hati. Kenapa engkau tak lalu baik untuk aku kan? Macam siot je kan. So, untuk elakkan untuk kita hormati dua-dua pihak, after few weeks kita sembang tu, kita bagi tahu immediately uh, how's the offer? Is it still on the table ataupun still on discussion? Uh, untuk makluman saya I would I would like to share that I prefer to stay on my current job. Uh, I really appreciate the time that you offer and I really appreciate uh, uh, apa uh, masa yang diberikan. Anyway, keep in touch. Uh, who knows that in future I will I I might reach out to you if I'm looking for uh, opportunity like this one. So, itu cara kita kena tutup dengan baik. Jangan biar masa lama seminggu dua minggu sampai dia dah bincang sakit kepala. Biasanya after discussion tu kalau dia berminat dengan kita saya akan tunggu dua hari je confirm dia follow up setakat ni dua-dua follow up selepas habis bincang dua hari kemudian dia follow up okay bro ini yang kita boleh agree yang ini kita boleh offer ke engkau so dalam tempoh seminggu tu saya pun dan tahu test market maka saya pun beritahu okay bro macam ni uh, for now I believe I will stay here for another one year sebab aku dapat projek baru dan aku suka dengan projek ni but keep in touch bro just in case uh, in future after this one year ataupun who knows berlaku apa-apa I'm open for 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 your offer ataupun I get back to you lah. In, in the meantime, if you find better talent, go for it. No worry. Uh, so, kita kena ada closure yang baik. Itu saja tuan. Boleh eh? Jangan senyap, tiba-tiba dia bagi, oh kita dah setuju. Kita pun reject. So, cara yang terbaik adalah kita bagi tahu awal-awal. Uh, apa? Kebenaran yang pahit lebih baik daripada Ha, begitulah. <laughs> Boleh tuan eh. Alright, thank you so much. Alright, sure. Okay. Ada lagi kejap kejap eh. Saya ada nampak orang yang saya Tuan Ikhwan Nazri semalam tuan tuan ada nak kongsi something kan tapi tak dapat connect. So dengan izin saya invite tuan sekarang tuan Ikhwan Nazri saya invite untuk jadi speaker just in case tuan ada apa-apa nak share. Okay. Hai, hello. Kawan. Ah. Okay, hello tuan Mana, Apa khabar? Minta maaf yeah. semalam tuan. Saya cari feature yang tuan bagi tahu tak jumpa lah. <laughs> Lepas tu ni sekarang tengah nak mengingat apa benda tanya semalam ah Lupa. Oh ah <laughs> Ah, uh, yang kan semalam pasal slim tu semua kan. Ah. Ha. Uh, dia dia masa tu saya dapat juga ada orang hantar apa? Tapi hantar list je lah tapi lepas tu saya tak ambil lah orang yang slim tu. Dia hmm. biasanya yang slim ni tengok dah dah lost 10 of stock lah. Saya pun tak ingat <laughs> aku nak tanya tapi tak apa pun. Tak apa. tak apa <laughs> tak, apa, tak apa. <laughs> Saya tu balik satu mulik. Jejak tuan apa ni? Balik. Boleh uh... tuan apa ni? Ah Tuan ni majikan ke apa ni? Ah saya majikan, saya majikan. Ah ya yeah, ya yeah. no wonder lah. I Tapi see. tak silap masa tu oh dia, uh, so kawan saya bagilah. Weh ni list budak-budak slim yang boleh diambil, boleh ambil hmm. kerja apa semua. Hmm. Tapi bila saya tengok macam ini semua yang bukan yang media punya type. Ini yang apa? Yang macam uh, engineering lah apa semua. Terus so saya end up saya tak ambil lah. Hmm. Tapi kita slim ni dia limited pada khusus ke macam mana tu? Ah, I see. Untuk saya. Ha. Okay, terima kasih. Sebenarnya dia terbuka tu. Cuma kebetulan uh, mungkin cadangan daripada kawan tuan tu dia dapat daripada sumber-sumber budak-budak engineering. Sebenarnya macam-macam. Lawyer ada, accounting ada, media ada. Saya pernah jumpa corporate com ke, mass com ke, jumpa semua. Semua bidang ada. Oh, okay, okay, okay. Okay, right. maksudnya kawan saya tu punya source tu lah kot yang mungkin hanya engineering dengan telecommunication tu macam Oh, saya tak ambil lah ya. Betul <laughs> Dan kalau betul. macam Dia biasanya kalau macam Untuk majikan So mm -hmm. ni ke saya nak tahu Untuk ya kawan-kawan lain yang Kawan-kawan saya yang lain Yang mengkaitkan company ke So kalau mm. dia nak cari List of slim tu Dia orang nak cari kat mana Saya kawan-kawan tu je lah Tapi kalau Lepas tu saya tak dapat list tu dah Okay baik begini Untuk protege Ataupun slim Nama baru dia protege. Uh, tak semua syarikat akan dapat. Yang dapat hanyalah mereka yang dapat kontrak daripada kerajaan. So anyone yang dapat kontrak daripada kerajaan mereka wajib spend 1% untuk jalankan proteger. Tetapi yang yang pihak tuan boleh explore adalah MyStep. MyStep ni contoh Khazanah dia akan lantik 9 syarikat. Contoh syarikat dia lantik adalah Brite, Zubedi, uh, GA Academy, syarikat-syarikat ni kita panggil sebagai so-called coordinator lah. Dia kena susun manpower. Contoh, Zubedi kena cari 300 peserta MyStat. Uh, Berita Akademi kena cari 300 peserta MyStat. Uh, GA Akademi kena cari, eh, uh, Berita kena cari 300 peserta MyStat. So mereka kena cari 300, mereka kena bagi training dan mereka kena bagi placement dekat syarikat. Ha, yang placement syarikat tu, tuan boleh jadi syarikat untuk membekalkan placement. So tuan kena approach syarikat-syarikat ni. Macam yang saya sebut tadilah tuan boleh approach syarikat-syarikat tersebut bagi tahu. Saya nak talent bidang sekian-sekian di bawah program MyStep. Maka apa yang tuan dapat adalah separuh gaji ataupun gaji budak MyStep 1800 2000 tu tuan tak payah bayar pun. Tuan dapat free. dia orang yang bayar ataupun ada D tu separuh-separuh Yang tu saya tak sure di pihak syarikat macam mana. Separuh-separuh ataupun 100% tuan tak tak perlu bayar pun. Yang kedua adalah Uh, sebarang investment tuan terhadap budak ataupun pelatih protegee uh, MyStep tu tuan boleh double tax deduction boleh deduct tax dua kali ganda nah itu yang telio sikit bila kita bincangkan kan <laughs> so tuan boleh cari pelatih di bawah MyStep kena approach syarikat-syarikat yang mengurus ataupun koordinat pelajar tu untuk protegee mencabar sikit tuan tuan kena dapat tender kerajaan barulah <laughs> boleh protegee so itu option yang boleh buat lah wallahualam Wallah. Okay, okay. Terima kasih atas makluman. Terima kasih. All the best. Beres. Terima kasih. Alright. Yeah, saya nak berhenti pukul 10 tuan-tuan Jepang. So, kita ada dalam 13 minit lagi. Kalau ada soalan nak kongsi apa-apa. Oh, sambil-sambil tu Tuan Ikhwan. Tuan Ikhwan ah. kan majikan. Ya, yeah, saya. Ha, tuan ada ambil fresh grad ke? Ataupun pekerja berapa ramai? Oh, uh, buat masa ni kalau macam sekarang ni kita kita tak ada kita uh, apa kalau nak masuk kita ada adalah uh, Saya akan suruh email je lah Kepada saya punya HR mm -hmm. uh, HR at Aman So uh, lata, sedikit latar belakang Saya company media Dan mm -hmm. kebanyakan Tapi kebanyakan Yang saya dapat uh, Recruit Melalui mm -hmm. saya punya tweet je Saya tweet uh, Siapa nak intern Siapa uh, Saya memerlukan host Saya memerlukan penulis <laughs> apa semua So banyak saya tweet Dan Dan kebanyakannya tengok lah Kalau tengok ah, Ni okay, okay je lah Ada kadang-kadang mm -hmm. tu Ada yang apa Yang memang Sebab, sebab Company media kan jadi uh -huh. orang akan Dekat email aman tu pen, Banyak jugalah yang macam ah, Saya berminat hari penulis Saya berminat hari penulis Saya berminat hari host Kadang-kadang kita akan back to jugalah ah, Jadi uh -huh. Kalau ikut pengalaman saya Saya sendiri pun um, Tak menggunakan sangat khidmat Macam kan ada banyak Macam apa Job uh, street Job street kan? ah, Mau kerja tu semua Yang tu saya tak Tak guna sangat sebab Faham. Syarikat punya saiz, uh, saya nak memang nak saiz kecil Saya belum lagi syarikat yang saiz dah ratus-ratus orang lah Belum lagi lah uh. Amanz, ha, ha. Amanz Network ke? Ya yeah, betul, yeah, betul. Amanz Network tu Kalau kat oh. Facebook Amanz Network, kalau kat website Amanz.my lah Padu-padu, uh -huh. saya tengok juga Amanz review gadget <laughs> uh, uh, Itulah, so memang hmm. saya biasa tweet je uh, Itu modus operandi biasa lah, tapi sekarang dah HR Memang apa-apa apa permohonan akan lalu HR lah. Dia akan I vet see. lah. Pada selamat berkenalan. Saya idola saya mengidolakan Aman power power. Saya eh. sembang dengan Mat Lufi dekat MS Studio pun dia kata Aman ni antara sifu jugalah. Weh, tak ada tak ada. Kira sekarang ni kau apa? Kau sifu ni. Ni random. Eh, mana hey, ada. Kau yang <laughs> jawab bukan aku. <laughs> Baik-baik insya-Allah kita in touch tuan. Tengah kasih ni, terima kasih ni. Sama-sama insya-Allah. Baik, baik, baik. Om um Narib aman sebenarnya ya Allah. Rezeki dekat kita. <laughs> Okey, kita ada dalam 10 minit lagi. Siapa yang nak sharing-sharing ataupun nak tanya soalan bolehlah. Nanti nak apply kerja dengan aman semedia boleh tengok tu Tuan Ikhwan Nazri tu. Ha, pergilah add follow Tuan Ikhwan. Nanti dia Tuan Ikhwan akan share dekat Twitter. Nanti saya akan suruh HR at Amaz Amai. <laughs> <laughs> ah, Promot terus. HR at Amaz Ha, ah, selesai. <laughs> Okay, jap kita ada request seterusnya. Alright, hold on, hold on. Okay, silakan Tuan Fikri. Eh, hilang Tuan Fikri. Tadi ada I am Fikri tadi, subhanallah. Uh, kena request sekali lagi Tuan Fikri ataupun ada yang lain. Minta maaf Tuan Fikri tiba-tiba hilang pula tadi. <tuh> Hmm. Tuish uh, 250 hari ni. Alhamdulillah, pesyatnya, ramainya. <laughs> alright, alright. Ah uh, tu ada nama ni, Captain Gigi Shaf Gigi Safwan. Rasa dia angkat tangan tu macam nak cakap. Oh, saya tak perasan pula dia angkat tangan. Macam mana nak nampak tu eh? Ah uh, dia ikon. Tak tahu dia dah tekan request ke belum. Eh uh, kena tekan request tu sebab saya tak nampak langsung uh, orang angkat tangan. Scroll-scroll request belum ada. Okay Dia kalau angkat tangan tu dia akan keluar dekat gambar dia kan? Dia patut bila tekan request dia akan keluar tak silap. Hmm. Betul. Saya cari setting yang tuan bagi tahu dekat uh, tweet tu. Setting supaya semua orang boleh tanya tapi tak jumpa tu. <laughs> scroll ke bawah sampai ke bawah dah tak jumpa. Saya pun tengah-tengah Sebenarnya saya nak saya nak tahu macam mana saya nak apa tu, turun balik ke bawah pun tak jumpa. <laughs> okay, uh, uh, saya minta maaf kalau ada yang tak dapat nak request sebab semalam pun ada 3 4 orang juga yang bagi tahu nak share tapi tak dapat. Kalau tak dapat tu PM saya dekat inbox saya Twitter, saya add anda, saya request anda speaker terus. Uh, for now you can request dekat space nilah. lah uh, request untuk jadi speaker. Nanti kita approve. Oh by the way saya bagi tahu teaser tu lah untuk esok esok saya ada jemputan eh seorang Cik Puan Farah. Oh sebut nama dah. <laughs> Cik Puan Farah ni dia tak ada Twitter saya minta dia buat Twitter untuk dia dat datang space ni. Dia lecturer hilang kerja dekat IPTS sebab COVID. Kemudian dia cari kerja cari kerja dapat kerja sebagai lecturer balik dekat Universiti Awam. So saya minta dah pengalaman dia sebagai orang yang uh, hilang kerja waktu COVID macam mana proses dia cari kerja dia uh, the, the, struggle and macam mana dia soalan interview sebagai orang bidang education sebab ramai yang kata education ni posting tak banyak susah sekarang so saya jemput dia untuk kongsi lah so sesiapa yang esok datang kita sembang dengan Cik Puan Farah dan kalau nak kongsi pendapat pun boleh don't, worry tak ada masalah kita sentiasa open alright ada ke request lain tuan-tuan Cik Puan if you have any request uh, boleh request je untuk tanya soalan apa-apa kita ada dalam tujuh minit lagi. Oh, saya nampak di sini Tuan Nah ni junior tak silap ni. Uh, property property. So nak beli property pergi dekat Nah Qudin. Ah, uh, <laughs> ni uh, yeah. mungkin boleh ah uh, ni cuba cari Aimi men. Dia yang ikon ikon apa? Ikon diamond bintang dengan love biru. Ada. Tuah masa ni. Eh? Kita kena request lah. Sekejap tekan request. Tekan okay. Sebab dia ada whatsapp. Tapi pelik. Memang tak nampak orang request ke macam ni? Memang tak ada. Request ni kosong. Okay. Dia hmm. Dia setting pun dah set. Ah, ni dia saya. kata dia dah request lah. Dia dah request eh. Uh, dekat request saya masih lagi kosong. <laughs> pelik pelik. Uh, ah memang pelik. Eh ni mungkin masalah Twitter tak stabil ke macam? Pakai iPhone ke pakai Android? Android. An Android minta maaf pakai Android. <laughs> tak ada <yang> sponsor iPhone. <laughs> eh ni ni iPhone sendiri kot. Kejap. Yeah. Uh, ke kalau tak kalau tak mungkin untuk untuk ni mungkin orang boleh cuba tengok mention nick cuba tengok mention nick kalau ada orang tanya soalan tu suka kat situ. Ah, okey, tanya soalan dekat mention eh, betul betul. Ah. Alright, alright. Saya refresh ya, tak ada lagi. Okey, mention yang semalam je ni. Betul juga, betul juga. So siapa yang request tapi saya tak nampak. Sebab sekarang masih zero request ni. So you can mention me on Twitter, saya baca kat sanalah. Hmm. Oh, nasib baik ada tuan Ikhwan bolehlah tolong bantu sikit. Dia kan macam not. apa yang Ai ni memang dia ada bagi screen dia dah tekan request dah. Tapi macam tuah macam semalam aku pelik. Ha tak jumpa. Dekat saya request tak ada. Betul kosong. Lalu saya nak Google nama dia nama apa? Ejaan nama dia Min. A Y M E E M I N. Tak? A Y M E E M E E M I N. M E E M I N. Ha, A, -Y -M -E -E -M -I -N. A Y M E E M I N. Oh tak jumpa. <laughs> <laughs> uh, okay All All A Y M E E M I N Oh, oh. ni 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 Okay tekan dekat Okay kan ada butang mic Lepas tu tiga okay. titik Lepas tu yang uh -huh. ikon orang tu kan So tekan ikon orang tu Search uh -huh. guest uh, Type nama dia uh, A Y M E E M I N Betul Dah <laughs> Saya dah buat kat situ dah Tak ada <laughs> Dia tak lima dekat situ <laughs> Dia Cari nama dia pun tak jumpa Oh, okay, okay. Ah, ni dia kata tak apalah. <laughs> Minta maaf tuan I mean, mean. <laughs> Sorry bro. Okay, mungkin guna Android dengan iPhone lain eh. Minta maaf lah. Tak tahu lah, tak tahu. Tapi macam, apa Orang lain request pun... Hmm. Ah, okay, saya dapat daripada Azizi Safwan Soalan dia mention ah. <laughs> ha. okay, okay, saya baca soalan tu Baik Uh, Azizi Safwan tanya dah request tapi tak apa masalah juga ni. Saya nak tanya apa trick yang recruiter confirm reject tanpa banyak fikir? Oh, Okey, ni salam best. <laughs> Okey, terima kasih tuan Azizi. Apa benda kita sebut sebagai taboo ataupun confirm reject lah Okey. Yang pertama adalah sebarang benda yang tak professional. Apa maksud tak professional? anda angkat call daripada kereta, eh, I also tengah ada meeting lah, nanti I call you, oh, okay, keret okay, right. gila, I always korang, kita orang, itu bahasa yang tidak profesional. Especially bagi jawatan manager dan kat atas, kalau guna ayat tu, confirm tak ambil. Okay, kedua, the way you respond dengan keadaan yang serabut ataupun keadaan, oh, jap saya nak begini, jap saya nak macam ni, jap macam ni. So, macam, ish, tak selesanya, dia akan ada bad, perception. Yang kedua, lambat. Kita minta respon, okay, nanti scan-scan-scan, nanti you send kami punya email ya. Tengah hari tak dapat. Petang tak dapat. Esok pagi tak dapat. Esok pagi kita remind recruiter ni. Tak dapat-dapat lagi. Ha, kalau jenis rambak respon ni, memang portal mode lah. Benda ni biasanya kita akan bagi dapat bad perception. Ini kerja lembab ni. Ataupun ni macam tak nak ni. So kita automatic, almost kita blacklist terus lah. Right. So respon kena laju, dan juga kena ada professional. Kedua adalah, uh, seterusnya lah, ketiga, keempat. Kalau kita dapat resume anda, sebagai recruiter, kita confirm akan filter anda. Cara filter pertama adalah phone call. Yang kedua, kita akan call references anda. Ketiga, kita akan google nama anda. Okay. So, jika tiga perkara ni tally, coherent, sama dengan apa yang anda sembang, insyaAllah probability tu kita percaya anda. Tapi kalau kita sembang, saya boleh buat macam ni, saya perform ni, ni. Bila kita call reference anda, orang kerja dekat syarikat anda, ingat eh, recruiter banyak kabel eh kerja recruiter, kerja dia memang bina network. Bila kita call syarikat referen ke company ke, dapat eh tak ada dia ni banyak kaki gosip contoh kan. Macam tak kena dengan apa yang kita cakap. Ah, hati-hati. kalau kontradik memang confirm kena blacklist terus ataupun macam kita cerita benda bagus. Bila dia call referen, referen cerita benda yang tak berapa nak bagus. Nanti dia akan call kita balik untuk verify. Ataupun dia akan bagi tanya soalan case study, case study macam itulah. So itu antara trait-trait yang confirm di reject usually tak coherent. Info dalam kita sembang tak sama dengan apa yang mereka verify sendiri. Iaitu mereka contact, mereka tanya, mereka google nama kita. So itu secara ringkas Tuan Azizi Sofwan. Banyak lagi kalau nak sentuh dalam resume itu kalau email tak profesional, letak benda tak matang ataupun design tak bagus ataupun tulisan font serabut. Kejap font besar, font kecil, font besar tebal pula. So benda tu pun kita reject juga right? So usually salah-salah mistake kecil tu fresh grad banyak buat mistake-mistake yang bersifat info tak sama ataupun bersifat uh, apa lambat respon itu biasanya level-level manager lah untuk dia Itu saja Tuan Azizi saya minta maaf sebab tak nampak pun request macam Tuan Aimin tadi. Totally zero sekarang. Uh, request totally zero. I'm totally sorry saya pun tak tahu macam mana. Nanti dah google dah dia kata sama macam Tuan Ikhwan lah. Add dekat request tapi tak keluar pun. Alright, kalau ada apa lagi soalan boleh mention Saya sentiasa refresh mention Supaya tak terlepas soalan tu tuan cik Puan Okay uh, Dah pukul 10 saya kira soalan terakhir kot Kalau ada nak tanyalah If not kita akan tutup dan tunggu Sekejap, sementara refresh tu bagi chance Kalau ada orang lain nak last soal Saya boleh tambah yang tadi lah kot Dia yang recruiter hmm. ni pun Kadang-kadang hmm. dia akan call majikan yang Walaupun kan dekat resume kan ada reference Betul. Tapi dekat resume kadang-kadang ada tapi ni fresh grad tak mungkin takkan jadilah pun sebab dia mungkin tak banyak history dia kerja kat mana. Tapi Anak. kalau katakanlah dia dah 5 6 tahun dia bekerja down down the road then dia orang kadang-kadang dia akan call balik uh, apa company yang dia kerja sebelum ni. So macam hmm. baru masa time PKP hari tu eh masa bulan Januari ke apa. Ada company overseas dia tanya eh uh, nak check yang dia ni pernah kerja dengan company you eh. Boleh tak you spend masa dalam 30 minit uh, nak cross reference check untuk pasal prestasi tu semua. Hmm, ha. betul. Itu daripada segi sebab saya sebagai majikan memang kadang-kadang memang saya akan angkat lah call tu. Oh dia ni bekerja dia macam mana begitu begini. Uh, saya tak cakap kat sini lah kan. <laughs> memang dia akan cross reference. So kalau pendek kata kalau untuk siapa-siapa pun kalau kita bekerja di mana pun uh, kita kena ada good track record lah. So Betul. apa Kerja dengan baik apa Dan apa Kalau orang kata Masuk cara baik Keluar pun cara baik Sebab kadang-kadang Tengok kat twitter Jaya ni Ada je yang macam Aku main keluar je Macam tu apa semua <laughs> ha. Kalau katakanlah <laughs> Macam tu then Apa mungkin Sekarang tak kenalah Lagi <laughs> 3-4 tahun Kalau orang lain nak cari Dia, dia kena Call balik bos tu lah ha. Kalau kena bos tu macam ha, Dia ni dulu, dulu bagus ni Tapi masa tu Boleh pula Dia cepat keluar ha, Macam tu <laughs> faham, Jadi benda-benda tu Kadang-kadang eh, Sebab apa Rasa perjalanan semua Masih panjang lagi Dan mm -hmm. apa Tapi itulah bila masuk Dalam dunia pekerjaan ni Setiap tahun Daripada kita Start level first Graduate tu Semua akan ada Apa Track Track records lah Ataupun apa Akan memberi kesan juga Pada masa akan datang ha, Betul. Jadi kerja baik-baik lah Itu je <laughs> hmm, baik. Betul Macam tu yang kawan sebut Memang kita akan cross check uh, So don't burn don't burn the bridge jangan bakar jambatan orang kata jangan berhenti kerja dengan bergaduh lah at least dunia ni kecil je tuan-tuan dunia kecil lebih lagi dalam industri contoh industri media besar mana dah sangat saya pun industri training besar mana sangat geng Asia ni kenal je banking contoh buat tahi dekat CMB nak pergi Maybank kita kenal sama-sama kita <guluh> bahkan untuk makluman orang Asia ni kita ada conference setiap tahun ada pertandingan kadang-kadang saya pergi dinner Asia 2 3 kali jumpa muka sama aje engkau je eh kau macam Toyota bila nak pindah ke saya Dabi contoh kan so muka sama je kita jumpa kita kenal sama kita kadang-kadang kita boleh cross check dan double uh, cross reference lah macam tadi kawan sebut Okay saya ada soalan yang pada mention di sini daripada Ya namanya Nur Alia Syafa apa expectation yang kena ready untuk IV protege dekat big company for first timer second macam mana kalau program protege tu lari bidang dari masa belajar ada probability diterima tak Okay baik saya jawab yang pertama, ini kira soalan terakhir tuan-tuan eh. Kalau ada soalan lagi, mention je nanti kita mungkin boleh jawab esok. Okay, yang pertama, apa expectation kena ready untuk IV protege dekat big company? IV protege sama macam IV yang lain. Iaitu kita ada job scope. Maka kita akan tanya, adakah anda benar-benar berminat dengan syarikat dan kerja? Kedua, are you compatible? Adakah anda ada skill untuk tunaikan job scope tersebut. Itu dua perkara paling basic. Oleh itu, benda perkara pelatih-pelatih protegee perlu buat, kalau kena interview, tanya dulu position apa, dapatkan draft idea job scope macam mana. So from there anda tahulah nak prepare apa dan anda tahulah nak cakap apa dalam interview. Sebab so, interview kan 2 minit, 5 minit. Anda pula banyak pengalaman, join event tu, join event ni. Jadi kita tak tahu event mana yang paling Bagus untuk kita cerita So cara dia macam ni tuan-tuan eh? Apa majikan nak Itu yang kita cerita Macam orang perempuan Ataupun macam crush kita lelaki ke Dia suka apa yang eh? suka bunga Kita belilah bunga Dia suka apa yang eh? make di Belilah make di Dia suka apa tidur Beli bantal contoh Itu cara kita nak tackle orang kan Sama juga dengan tackle majikan Syarikat Dia suka apa Dia nak apa sebenarnya Oh dia nak orang yang pandai coding, ah, kita cerita, kita pandai coding oh dia nak orang pandai design AutoCAD oh kita cerita, kita pandai AutoCAD, nak join dengan AutoCAD, oh dia nak orang pandai Excel kita cerita, kita pandai Excel, tunjuk bukti kita guna Excel, itu je, fundamental dia, pertama kenapa kita ni nak syarikat kedua, apa yang menyebabkan kita ni boleh buat kerja based on job scope yang syarikat nak, so itu preparation untuk protege lah, dan of course, bila sebut protege ni anda kena tahu sedikit sebanyak tentang protege terutama mystep dengan kerajaan. Siapa pergi interview mystep dengan agensi kerajaan, confirm ada kena tanya, apa yang tahu tentang kementerian sekian-sekian, isu semasa berkaitan dengan kementerian contoh anda apply mystep dengan MITI ya. MITI kena bambu sekarang. <laughs> so confirm dia tanya, apa isu sekarang MITI? Apa so solution yang you boleh suggest? Kalau you adalah pegawai sekian-sekian, macam mana you akan buat contoh. Ha nah, so itu memang kena sedialah. Terima kasih Cik Puan Nur Alia Syafa for the question dekat mention maaf mungkin request tapi tak dapat saya tak perasan pun ataupun dia tak nampak request ni kosong lagi sini itu saja terima kasih tuan-tuan dan Cik puan untuk masa anda malam ini really appreciate that dan insyaallah sepanjang 14 hari lockdown ni kita akan buat space kat Twitter lah walaupun ada banyak masalah tapi saya percaya buat space Twitter ni orang nampak so orang boleh join itu sahaja wallahu alam terima kasih kita jumpa lagi pada hari esok jam 9 malam lah kita set up 9 malam setiap malam. Thank you very much. Assalamualaikum. Saya tamatkan sesi sekarang.